Sayang Cimbu, sayang Cimbu, sayang Cimbu, sayang Cimbu. Di mana? Apa itu? Apa itu tengah sakit gigi. Sakit gigi ni. Oh, bengkak sakit. Bengkak kecil ni. Oh, bengkak ni. Oh, mana kau? Mana itu, Bu? Mari, Bu, mari, Bu. Bu. Cimba. Sini, Bu. Sayang Dogi. Jimbo, Jimbo. Uy, gaya pun. Emosi dia.